So for this week, it's about biochemistry, still under the topic of biochemistry of Ramadan fasting, and we're focusing on lipid metabolism. For your information, this view or this slides, I cropped it from buku yang kat atas ujung warna kuning tu. That is the ebook that I took the information from. So you can refer to that information later on. Boleh tengok balik buku lah. Kalau misalnya kata nak tengok soalan ke apa kan, dalam tu ada soalan-soalan, boleh jugalah refer kat situ Okay. If you look at the one that we are looking at now, figure 16.18 ni, it's about to do comparison between fatty acid degradation and also fatty acid synthesis. Dia bandingkan antara kedua-dua tu. Itu untuk eukaryotik. Untuk eukaryotik, for instance, human lah. Kalau tengok kat sini, location dia, ni kat cytosol. This is the cytosol, yang ni of course the mitochondria. And then the degradation, pemecahan tu berlaku dalam mitochondria tu, in that matrix of mitochondria. So that is clear cut lah, kita pun semua dah tahu benda tu kan. And also this degradation ni dah ada dalam nota masa guest lecture UNY tu. So you can refer to that one as well. Pun boleh juga refer kat situ juga pun boleh juga, tak ada masalah. Okay, kejap. If you do comparison, kat mana saya punya mouse? If you do comparison, for fatty acid degradation, still dia ada 4. They have 4 stages ataupun 4 processes lah, according to what happened in the pathway. It start off with oxidation, hydration, oxidation and cleavage. That is for fatty acid degradation. Kita break fatty acid tu. But ingat balik bila kita sebut fatty acid, I'm referring to the fatty acid, bukan lipid. Lipid is when you have glycerol and you have 3 fatty acids. Ni bukan. We talk about that part fatty acid tu je. Satu fatty acid tu saja So that happens in the mitochondrial matrix, and then hasil dia menghasilkan apa? Dia akan hasilkan, apart from NADH and FADH2, it will produce what is known as acetyl-CoA. Acetyl-CoA ni like a very prominent, significant, important, crucial, essential intermediates. Dia sangat penting sebab dia berlaku banyak connection dengan tempat-tempat lain Fatty acid degradation hasilkan acetyl-CoA. Acetyl-CoA can move into TCA cycle ataupun citric acid cycle. It can also be used to produce fatty acid. It can also be used to produce cholesterol. It can also be used to produce ketone bodies. It can also be used to produce semula kepada beberapa intermediates yang lain, substrate yang lain lah. So very important. Kalau tengok perbezaan antara kedua-dua ni, persamaan dia for fatty acid synthesis, penghasilan fatty acid tu pun sama. Dia ada 4. It start off with condensation, reduction, dehydration, reduction. Kalau you tengok banding antara kedua-dua tu oxidation, dengan kat sini first oxidation pada degradation, kita start off dengan condensation pada synthesis. Kita ada dehydration, kita ada dehydration, kita ada hydration. Oxidation, reduction. So akan berlaku dia punya perbezaan lah kalau tengok antara kedua-dua tu Cleavage pecah, condensation it combines. So those things matches antara satu sama lain. They start off dengan oxidation, fatty acid start off dengan condensation. So berarti untuk yang matrix fatty acid degradation tu, oxidation, hydration, oxidation, cleavage. Cleavage pecah lah maksudnya. Tapi kalau fatty acid synthesis, dia start off dengan condensation. Dia gabung. Condensation gabung, and then dia ada reduction, lepas tu ada dehydration, lepas tu ada reduction. So nampak beza antara kedua-dua tu. And then in terms of dependent, lain lah. Fatty acid degradation, coenzyme A ataupun CoAsh dependent, dia bergantung pada coenzyme A dependent. Kalau fatty acid synthesis, dia bergantung kepada ACP dependent. ACP ni apa? Dia adalah
acyl carrier protein. Maksudnya protein yang membawa acyl tu. Acyl tu apa benda? Acyl tu asid lemak tu lah. Acyl. Fatty acid tu. Acyl carrier protein dependent. Bergantung kepada yang tu. Kalau tengok yang lain-lain, FAD, NAD plus dependent, yang ni NADPH dependent. And then dia juga ada transport. Carnitine transport tu kat sini, melanoic-CoA synthesis, rate limiting dia pada mitochondrial matrix, pada fatty acid degradation, carnitine transport tu rate limiting. Rate limiting tu maksudnya apa? Itulah yang akan determine whether the process will happen or not. Maksudnya inilah yang akan berlaku regulation tu. Regulation. Maksudnya regulasi tu control of nak pecah ke tak, for fatty acid degradation. For fatty acid synthesis nak hasilkan ke tak, dia bergantung kepada melanoic-CoA synthesis. Kalau ada melanoic-CoA, and then synthesis will happen. Kalau kita stop pada melanoic-CoA, synthesis tidak berlaku. Macam tu. Dia macam switch lah. On off. Nak on ke nak off. So switch pada fatty acid degradation ialah carnitine transport tu. Pada fatty acid synthesis ialah melanoic-CoA synthesis. Itu dia punya perbezaan lah antara kedua ni. Okay. Nak study lipid metabolism ni, you have to study, kena tengok dua-dua sekali. Degradation macam mana, synthesis macam mana, apa dia punya regulation. You tengok dua-dua sekali. Kalau nak study for both side lah. Okay. Boleh ikut? Dua orang je, Meor dengan Zarul. Boleh Boleh Doktor. Alright. Ini saya record juga ni. Okay. Next ialah what is the substrate for synthesis? Because we're going to look into synthesis kan. Apa substrate daripada synthesis? So that fatty acid synthesis ni, dia punya carbon tu actually derived from glucose yang kita dapat daripada makanan. Daripada dietary carbohydrates in form of glucose. So the carbon tu for that fatty acid tu yang akan supply pada fatty acid synthesis tu comes from carbon daripada glucose. Meaning that if you want to form lipid, it also comes from nasi lah. Carbon ni nak guna untuk apa? Ia akan digunakan to generate acetyl-CoA and glycerol for the production of TAX ataupun triacylglycerol tu tadi. So itu sumber-sumbernya. Macam mana dia berlaku kita akan tengok. Okay, let's look at a quick one on this chart. Saya rasa dalam PDF you boleh tekan juga. I think lah, saya tak pasti. Saya rasa saya set the PDF on, bila klik dekat button tu dia akan pergi page tu. I'm not so sure about if you can do that at your end. So kat sini ni saya letakkan dia punya fat state, post-absorptive state, fasting state, starvation state, to look at how food consumption tu, apa yang berlaku pada badan in terms of lipid lah. So after 4 hours, lepas kita dalam keadaan fat state, if we click here, it's about pembentukan lah, penyerapan, digestion and then the transportation of all this lipid into the myocyte ataupun into the adipocyte. Itu konsep dia. Yang ni kita dah tengok pada yang minggu lepas. So I'm not going to go into that. So patah balik after 4 hours. Kemudian kita go, if we prolong kita punya time tu up to 12 hours, maksudnya kita tak makan this is post-absorptive state. Dalam masa 12 jam tu apa berlaku pada badan kita? This is the initiation of lipolysis. The word lipolysis tu meaning kita break lemak, pecahkan lemak untuk menghasilkan FFA. FFA ni apa? FFA ialah free fatty acid. Free fatty acid ni, saya tulis kat sini, free fatty acid. Itu FFA lah, FFA, free fatty acid. As the more we break down the fat, the more free fatty acids will be produced. Itu idea dia. Macam mana nak go for lipolysis tu, pemecahan dia. So we have fat cell, kita ada glycerol lah fat cell ataupun lipid kat sini.
So kita tahu dia terdiri daripada satu glycerol dan 3 fatty acid for one molecule. So glycerol akan go into the liver cell for the production of in the glycolysis and then untuk menghasilkan pyruvate. Glycerol juga boleh digunakan dalam gluconeogenesis untuk menghasilkan new glucose. What happened to fatty acid? Fatty acid we go through beta oxidation. Kita ada banyak beta oxidation, omega oxidation dan berbagai-bagai jenis oxidation depending on location and depending on situation lah. So kita go general fatty acid oxidation. Di mana fatty acid oxidation ni bila kita pecah fatty acid dia akan menghasilkan acetyl-CoA. This is where kita akan gunakan tenaga tu lah untuk produce, guna that acetyl-CoA untuk produce more energy when it go into the citric acid cycle. So menghasilkan lagi banyak NADH, FADH2. So apa berlaku bila dia dah menghasilkan pada CAC ni menghasilkan NADH and FADH2, ini akan pergi kepada electron transport chain. Ni pun sama, fatty acid oxidation ni juga menghasilkan NADH as well as FADH2. Sama juga dia akan go into the ETC. Glycolysis pun sama, dia ada NADH, dia boleh digunakan dalam ETC. So many things happening. Glucose kat sini can go into glycolysis balik juga menghasilkan NADH. That is how all pathway are connected. Dia setiap satu pathway tu dia are all connected and finally semua akan go into the ETC. Some of it kita guna macam NADH ada beberapa pathways yang menggunakan tenaga NADH. So kita akan gunakan energy from NADH. Some of it just will be transported to the electron transport chain to produce, nak produce apa ni? More ATP. Banyak ATP akan terhasil dalam electron transport chain. Yang tu kita tengok kemudian. Okay, back to this one. In terms of the breakdown tadi kan, tu lepas kita nak cerita tentang lipolysis tu, of course kita tahu dia akan masuk through these pathways, carnitine, lalu carnitine carrier untuk menghasilkan acyl carnitine and finally it form back into acetyl-CoA and then the beta oxidation takes place bila dah dibawa masuk ke dalam tu kan. Sebab tu tersedap pula. Sebab tu kalau kita tengok awal slide tadi, kita kata carnitine transport as rate limiting. Kalau tak ada carnitine carry the fatty acid into matrix mitochondria, so tak adalah beta oxidation. So kat situ dia punya gatekeeper dia, yang kawal dia. Okay, yang ni saya tak cerita pasal beta oxidation tu. Ini beta oxidation tu, it's already dalam kita punya nota yang sebelum ni. I'm going to go back to the main page. Okay, ni cerita kalau misal kata post-absorptive state where we have lack of glucose in the body and lack of energy. So that is how the body obtain energy from free fatty acid tu. But however, there will be incidents, katakan kita tak masuk fasting state ni. Kita makan lagi, kita ada excess of glucose. Apa berlaku if we have excess of glucose? Ni saya klik dekat yang bintang pink ni, pink pula, biru ni. Dia akan go into what is known as lipogenesis. From the word lipo tu kita tahu lipid, fat. From the genesis kita tahu that we're going to produce fat. Kita nak menghasilkan fat. To produce fat ni, in terms of producing fat, we need two major things lah. Pertama, substrate yang kita perlukan ialah of course fatty acid itself. Kita perlukan fatty acid. The second one, we need glycerol. So that when we have like 1 glycerol and 3 fatty acid tu, kita akan dapatlah satu molekul lipid. For instance, kat sini kita nampak ada monoglyceride. Sebab kita ada satu glyceride dengan satu fatty acid kan. So here when we look at the production of fatty acid ni sendiri, this is the one that akan dihasilkan daripada if we have excess of glucose. Kenapa pula? Sebab remember that bila kita ambil banyak glucose, kita akan break down, dia akan juga menghasilkan acetyl-CoA kan. Dia akan menghasilkan acetyl-CoA.
So from that acetyl-CoA tu sendiri nanti akan digunakan to form back into fatty acid. Acetyl-CoA ni. Ni acetyl-CoA, kat sini ada acetyl-CoA. It can form back into fatty acid. How we do that? Macam mana manusia hasilkan lemak ni? Asid lemak bukan lemak, sorry. Asid lemak. How we produce the acid lemak? So kat sini ada a chart to represent everything. So I'm going to walk you through the processes sampailah kita menghasilkan palmitate. If you look down here, palmitate ni 16 karbon. Bunyi macam pokok palma Kita kelapa sawit ke? Tak. Kita bukan kelapa sawit. Dalam badan kita ada menghasilkan palmitic acid. Dia 16 karbon. So kat sini apa keperluan dia? Sebelum boleh menghasilkan 16 karbon ni, we need malonyl ACP. Kalau tengok balik awal-awal tadi, kan kita nampak ada tulis dia punya rate limiting kan? Malonyl synthesis. Kalau tak hasilkan malonyl synthesis ni, kita takkan start off lipid synthesis. Tak ada malonyl, kita tak boleh start off dengan penghasilan fatty acid. So kita kena ada malonyl ACP dan kita kena ada acetyl synthase. Dua-dua ni kena ada untuk menghasilkan butyryl ACP. First step untuk menghasilkan butyryl ACP. Berarti apa yang kena ada? Acetyl synthase dan juga malonyl ACP. That is the two things. Yang paling penting ialah malonyl CoA tu sendiri kena terhasil ni. Sebelum menghasilkan malonyl ACP, kita kena ada malonyl CoA. Macam mana nak buat? Okay. Itu satu cerita. Yang sebelah sini pula, acetyl synthase ni. Perlu ada acetyl synthase. Macam mana nak hasilkan acetyl synthase? So sekarang kita flashback. Kita flashback apa yang berlaku. First, what is known as priming. Stage dia. Remember that dia ada 4 stage kan? First is priming. Dalam fatty acid synthesis ni, priming tu ialah apa? We need 1 acetyl-CoA kat sini. Kita nak bermulakan kat atas ni kalau kita tengok ada merah ni kan? Ada warna merah. This ialah acetyl-CoA. Ini ialah acetyl-CoA. Apa yang berlaku? Acetyl-CoA will bind with ACP. ACP ni, acyl carrier protein ni. Tapi kat sini ada ACP dan juga CoH. Dia gabung dua sekali. Those complex akan gabung dengan acetyl-CoA yang menghasilkan acetyl ACP. Nampak tak? Mula-mula kita ada CoA. Lepas tu kita ada ACP pula. Kita ada ACP. CoA ni, CoH ni akan keluar. Ni apa benda ni? Ini ialah misi menghasilkan acetyl synthase. So ACP ni kalau tengok structure dia, ini acetyl, dia ada ACP. ACP dengan CoH tadi tu kan. CoH kat sini, CoA dia akan keluar lah. Coenzim dia akan keluar. So dah hasil acetyl ACP. Okay, first mission accomplished. Ingat tujuan kita nak menghasilkan substrate acetyl synthase. Macam mana kita nak buat? Satu enzim, synthase enzim akan bind to the structure. Dan carrier protein akan keluar. Carrier protein tu akan keluar. ACP tu akan keluar lah. Dia akan membawa kepada synthase tu. So synthase bind semula dengan acetyl synthase. So jadilah substrate pertama acetyl synthase. Got that? Okay. Next ialah kita perlu ada the second substrate yang kita perlu, which is this is important, malonyl ACP. Perlu ada malonyl ACP. Nak hasilkan fatty acid kena ada 2. To start off untuk memulakan fatty acid tu kena ada 2, acetyl synthase and malonyl ACP. Okay. Flashback. Macam mana nak hasilkan malonyl ACP? It start off sama juga dengan acetyl-CoA. Berarti kat sini ada satu acetyl-CoA dan kat sini pun ada satu lagi acetyl-CoA. 2 lah. It start dengan acetyl-CoA. Sebab tu kita kata
bila nak hasilkan fatty acid, when we want to produce or synthesize fatty acid, apabila glucose ataupun excess of glucose dalam badan, banyak glucose dihasilkan banyak acetyl-CoA. Acetyl-CoA itu boleh guna untuk hasilkan lipid. Lagi banyak acetyl-CoA, fatty acid akan terhasil lah. Okay, ini ada satu lagi Okay, ini acetyl-CoA tadi. Apa berlaku? If you look at the word here, acetyl, tengok balik enzim acetyl-CoA carboxylase. Acetyl-CoA carboxylase, meaning that there will be additional of carbon dalam acetyl-CoA. Acetyl-CoA will accept carbon. So mana datang carbon tu? It comes from carbon dioxide. Carbon dioxide. And note that ini memerlukan ATP. Synthesizing nak synthesize melanin-CoA perlu ATP. So bila kita study tu, kita don't just look at this structure lah. You tulis balik apa yang faham. Melanin acetyl-CoA mesti ada carboxylation, add carbon from carbon dioxide, and it requires ATP to energize the pathway. So ATP pun join sekali untuk memberikan tenaga to bind carbon kepada acetyl-CoA, dia jadilah melanin-CoA. So remember that acetyl-CoA 2 carbon kan? 2 carbon. Melanin-CoA ada 3 carbon. So melanin-CoA ada 3 carbon. 3 carbon kat situ. Cuba tengok kat sini ada 1, 2, 3 carbon So this is known as melanin-CoA. So itu cerita dia. Okay, what's next? Remember that kita nak hasilkan melanin ACP. Berarti kena ada acyl carrier protein pada melanin tu. So apa akan berlaku? Kita akan ada kat sini ACP dan CoH. ACP tu akan transfer kepada melanin-CoA and then remove CoA keluar dalam bentuk CoH ni. Sama juga macam ni lah keadaan ni. Sama ni macam ni. Sama keadaan ni. Sama pada peringkat pertama sebelah priming dan peringkat kedua sebelah sini Tengok sini acetyl-CoA ni. Dia pun sama juga. Ada ACP carrier masuk, CoH keluar, dia jadi acetyl ACP. Kat sebelah sini melanin-CoA masuk carrier, acyl carrier protein dan keluarkan CoH, dia akan jadi melanin ACP. So sekarang ni sebelah kiri kita ada 2 karbon, sebelah kanan kita ada 3 karbon. Ada 3 karbon. So, apa berlaku? Next step ialah condensation. Condensation tu ialah bila kita gabung kita gabung antara 2 substrate. If you recall balik awal-awal slide saya tunjuk tadi tu ada condensation First start off with that condensation. So sini kita dah yang 1 dan 2 peringkat atas tadi lah macam mana kita nak prepare substrate. Macam mana nak prepare acetyl synthase, macam mana nak prepare melanin ACP. The second step ialah kita akan combine these 2 substrate. That is condensation. Itu kalau pada fatty acid synthesis. Kita akan combine condensation. Bind those 2 substrate together untuk menghasilkan apa? Menghasilkan acetyl ACP. Okay. Take note kat sini ada berapa karbon? 1, 2, 3, 4. 4 karbon. Ini ada 4 karbon. Tadi kita kata melanin ada 3. And then acetyl synthase ada 2 karbon. Macam mana 3 tambah 2 jadi 4? So sekarang kita tengok kat sini kita ada the release of carbon dioxide. Ada carbon dioxide akan keluar so that both acetyl tadi akan bind together to form acetyl. Every time you come across acetyl-CoA, hasil dia mesti acetyl. Selalu macam tu lah. Memang all the time macam tu lah. So sekarang bila ada removal of carbon dioxide, berarti kita dah tolak 1 carbon lah. Kita remove 1 carbon, kita dapat acetyl ACP. Okay, ACP still maintain sampai habis. Dia still maintain sampai habis sebab dia carrier protein kan. Dia membawa protein yang membawa acyl. Protein yang membawa acyl. Alright. So sekarang ni, if you look closely dekat acetyl ACP ni,
kita ada issue with double bond kat sini. Double bond, kita ada issue with the presence of oxygen, which kita tak nak. Kita nak hasilkan butyryl ACP. You tengok butyryl ACP ni. Dia carbon double bond oxygen, CH2, CH2, CH3. So kita nak dia saturated dengan hydrogen. Kita nak dia linear. Carbon, hydrogen, hydrogen kita nak dia carbon, hydrogen, hydrogen, hydrogen. Macam tu. Kita nak dia macam tu. Okay, kita nak dia bentuk macam tu. That is the structure that we want. Ni ACP. Tapi kalau tengok aceto-ACP ni, dia ada oxygen, dia ada double bond. So we need to get rid of this structure. Okay, first kita kena make sure that kita add hydrogen kepada aceto-acetyl. Untuk finally kita nak hasilkan struktur yang linear macam ni. So kita nak hasilkan butyryl ACP, kita nak hasilkan yang tu. So disebabkan ada this oxygen and double bond tu, we need to add hydrogen lah. Kita kena tambah hydrogen. Mana nak dapat hydrogen? We can get it from NADPH. So this is where NADPH comes in. Now, the structure tu bila kita add NADPH or you look at the enzyme, ada berlaku reduction. Berlaku reduction di mana aceto-acetyl akan terima hydrogen. Aceto-acetyl akan terima hydrogen. Once dia terima hydrogen tu, dia akan menjadi hydroxybutyryl ACP. Cuba tengok. Kita ada carbon ni, okay, maintain. Ini dah ada CH2. But here kita dah ada hydrogen. Kita tak ada double bond. We don't have double bond. So that kita dah get rid of that double bond, kita dah ada single bond semuanya. So that's a good start. Alright. Again, just to recall balik, kita nak hasilkan butyryl ACP, linear. CH2, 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 CH2. Macam mana kita nak buat? Kat sini ada oksigen ni. So kita kena remove oksigen tu. The best way to do that ialah by dehydration. Dehydration meaning kita remove air. Kita tak remove oksigen, kita remove air. So when we remove water molecule ni, tengok ACP dehydrates. When we remove H2O, dia akan menghasilkan another substrate ataupun intermediates perantara which is known as crotonyl ACP. Nama dia crotonyl ACP. Let's look at the structure. Kita dah tak ada oksigen tapi kita ada a double bond kat situ. We have already get rid of the air, kita dah get rid of the air, tapi kita ada double bond. We have double bond kat sini. Oksigen dah tak ada, which is good. Okay, again remember the purpose. Kita nak dia dalam bentuk linear. So the best solution if we have this double bond, kita akan tambah hydrogen. So again we need the process of reduction. Crotonyl ACP must accept hydrogen. Dia kena terima hidrogen tu. Mana nak dapat? Kita ambil daripada sama, NADPH. There be the process of oxidation of that NADPH. Dia akan release dia punya electron and dia punya hydrogen ion. And then crotonyl ACP akan terima lah hidrogen tu. Bila crotonyl ACP terima hidrogen tu, dia akan jadi linear, nampak? Jadilah butyryl ACP. This is what we want. Jadi butyryl ACP. ACP ada berapa karbon? 1, 2, 3, 4. Butyryl ACP ada 4 karbon. Throughout pun semua 4 karbon je. Daripada atas sampai bawah tadi memang 4 karbon. Tujuan kita, pengakhirannya kita nak hasilkan 16 karbon. Okay, recall balik. Fatty acid oxidation, sepanjang-panjang karbon CH2, kita akan potong 2 karbon, 2 karbon, 2 karbon, 2 karbon, which is acetyl-CoA. Kita potong 2 karbon nak hasilkan acetyl-CoA. Potong 2 karbon nak hasilkan acetyl-CoA. Potong 2 karbon untuk hasilkan acetyl-CoA. Itu ialah fatty acid degradation ataupun beta oxidation. But for fatty acid synthesis, kita tambah 2 karbon. Tambah 2 karbon, tambah 2 karbon, tambah 2 karbon. Itu konsep dia. Iaitu remove 2 fatty acid synthesis, we add 2 carbon, 2 carbon, 2 carbon. But where does that 2 carbons come from? Okay, the 2 carbons come from
melonyl ACP. Dia datang daripada melonyl ACP ni. Bukan datang daripada acid synthase ni. Dia datang daripada melonyl ACP ni. Which of course the melonyl ACP tu datang daripada acetyl-CoA lah kan. Dia berasal daripada acetyl-CoA tu. And then ada carboxylation. Dia jadilah 3 karbon. So it comes from that melonyl ACP. Super important substrate untuk menghasilkan fatty acid. Okay. Mari kita tengok Dah jadi butyryl ACP 4 karbon. So kalau you perasan kat sini dia letak 6 cycle. Meaning apa? Butyryl ACP ni nanti 4 karbon ni dia akan replace tempat acetyl-CoA ni. So ini jadi 4 karbon ditambah dengan Sekejap give me 1 second. Mana saya punya pemadam? Dia padam ke ni? Saya pun tak tahu saya guna apa ni. Let me close terus benda ni. Elok lah tu, hilang semua. Kita buang ni kejap. Dia tak mau padam lah pula. Sekejap saya log out dulu. Sign out. Sekejap, rancangan tergendala sebentar. Eraser tak aktif pula. Tak apalah. Tak apa, kita teruskan lah. Tukar colour. Nak tukar colour je pun. Biru. Dapat balik Tadi, once kita ada butyryl ACP ni, this butyryl ACP ni akan take place ni. Ini bukan ni padam. Dia akan take place apa yang acetyl-CoA happens lah. So dia akan terus combine with ACP SH ni. Dia akan jadi kat sini butyryl synthase. Tadi dia butyryl ACP kan? Tadi kita ada acetyl ACP. So sekarang butyryl ACP ni akan repeat whatever yang dah berlaku pada acyl ACP tu, dia akan menghasilkan butyryl synthase. So dia ganti. Tadi 2 karbon, so sekarang jadi 4 karbon lah. Maksudnya butyryl ACP, dia take place bahagian acetyl-CoA tu tadi tu kan, menjadi butyryl ACP kat sini. Dia dah jadi butyryl ACP, tak ada masalah kat bawah. Dia terus sambung menjadi butyryl synthase. So 4 karbon tambah dengan 3 karbon kat sini, and then they go through the same thing. Berlaku condensation, berlaku first reduction, berlaku hydration, berlaku second reduction. Sama juga, dia lalu sini, finally dia akan jadi berapa? 4 tambah 3. 7 tolak 1 ni tolak 1, dia akan jadi 4 tambah 3 tolak 1 jadi 6 karbon. 6 karbon. So again, 6 karbon tu apa berlaku pada 6 karbon tu pula? 6 karbon, same thing, dia akan melalui perkara yang sama. 6 karbon kat sini, dia akan jadi 6 karbon sintes tambah dengan melonyl-CoA, tambah lagi 3 karbon kat sini. So 6 tambah 3, 9. 9 tolak 1, tolak 1 yang ni 8. Jadi 8 karbon. Again, dia round lagi sebab dia akan pusing 6 kali kan. Dia pusing lagi. Dia akan kita bawa 8 karbon tambah dengan 3 karbon jadi 11. 11 tolak 1, 10 karbon. Repeat lagi. Kita ada 6 kali round kan. Repeat lagi. Sama juga
The same thing, the same process, the same idea, the same event berlaku. Ni ada 10 carbon, tambah 3 carbon, jadi 13, kena 12 carbon. Pusing lagi. Sampailah and so forth. Apa lagi? Habis colour dah. Merah pula, merah dah. Habis colour dah kita. Pusing lagi. Jadi berapa? 12 carbon. Tambah 3 carbon. From melanin ACP tu kena ingat So dia jadi 15. 15, 14 carbon. Okay. 14 carbon ni pun sama. Dia akan lalui semua colour dah tak ada. Okay. 14 carbon ni pun sama. Dia akan lalui menjadi sintes. 14 carbon. Tambah 3 carbon di sini. Dia akan jadi 17 carbon. Buang carbon dioxide. Akhirnya jadilah 16 carbon palmitoyl ACP. Punya lama pusing-pusing 6 kali round. 6 kali round jadi 16 carbon. Once it become palmitoyl ACP, if you can count here carbon, 1 carbon, 14 carbon, 14, ni berapa ni? 14, 16 carbon, 16 carbon. 16 carbon. So from there, it will remove dia punya carrier tu, ACP carrier tu remove, dia akan menghasilkan palmitate. This is what we want. So from palmitate to what happens next? It will be either it can be for further elongation, dia ada modification lah other types of modification in the body, depends on the requirement of the body lah. Sama ada kita tambah lagi, remove hydrogen, dia akan jadi unsaturated, dia akan ada double bond, dia akan go for elongation, dia akan boleh menghasilkan lain-lain type of fatty acids, bilangan number of fatty acid. Dia akan boleh remove the carbon, instead of having odd number, even number, dia akan jadi nombor genap, nombor ganjil, macam 21 carbon. So that is another process of modification lah, depends on the requirement of the body. So that is fatty acid synthesis. Idea dia senang saja, you have to have melanin ACP. Itu je. Melanin ACP 3 carbon. And then nanti akan berlaku condensation, dia akan remove that carbon tu balik, so that dia akan supply consistently kepada fatty acid yang akan terhasil tu. So that is fatty acid synthesis. Panjang cerita dia, tapi it's add on. The idea is about adding on 2 carbon in comparison to fatty acid degradation ataupun beta oxidation, kita potong 2 carbon. Okay. You can also use this book. It's an e-book. E-book ni saya ada masukkan dalam you punya book, e-book tu masukkan e-book kat situ. You boleh baca di situ. Kalau boleh pergi dekat page 456 figure 17.13 ni sama jugalah. Benda yang sama, the explanation. They go step by step. Step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, step 6, dan 7 ni yang ulang 6 kali tu kan. 8 dan finally menghasilkan palmitate. The same thing. Tapi dia adalah penulisan dia kat situ So that is fatty acid synthesis, cerita dia. Itu yang kat sini lah. Kalau kita ada extra of glucose. So if we go further, I'll go quickly on this one. And we have prolong of fasting, kita lama pula berpuasa kat situ. We can see the production of fatty acid and ketones. Dia ada penghasilan yang tu pula ni. Kita tengok macam mana quickly. The ketone body utilization. Zarul dengan Meor, okey lagi ke? Okey doktor. Masih okey. Semangat kau ketone body oxidation utilization ni ialah pembentukan ketone body, is a quick one juga. Do you need a break ataupun kita nak stop kat sini saja? Sebab you can continue with ketone body dalam nota, dalam YouTube tu, or you want to continue? Your call. Saya okey je. You guys decide.
Nak sambung ke nak break ataupun nak break terus? Cuba fikir sesama sendiri. Ada keputusan tak, Zarul? Meor. Tengok ketone body ni panjang ke? Kita body ni je. Yang kita tengah tengok ni. Oh ni je. Boleh settlekan ketone body ke doktor? Boleh. Okay, kita terus tengok kat sini kalau misalnya kata nak tengok dalam video tu pun ada juga benda yang sama. But okay, no problem. I can quickly share with you. Ketone bodies ni ketone bodies ialah substrate ataupun intermediates yang terbentuk when we also have acetyl-CoA. Kalau tengok kat atas sekali ni acetyl-CoA. Acetyl-CoA. Sebab ada keadaan when we prolong kita punya starvation kan, kita tak ada sumber lain dah. So dia akan guna juga apa yang dipecahkan daripada fatty acid tadi. Kan tadi fatty acid degradation hasilkan acetyl-CoA kan. When we break down fatty acid, dia akan menghasilkan acetyl-CoA. So that acetyl-CoA tu sendiri juga boleh digunakan untuk hasilkan ketone bodies. Bila tu? Contoh macam brain, dia tak boleh gunakan fatty acid. Otak, dia tak boleh guna fatty acid. Fatty acid tak boleh masuk pun because of the blood barrier tu kan, blood brain barrier tu, dia saiz besar fatty acid ni. Tak ada beta oxidation kat otak. Dia kena guna either glucose ataupun ketone bodies ni. Macam mana nak buat ketone bodies? Senang saja. Ni kita ada acetyl-CoA, ni struktur acetyl-CoA. And kita nampak ada dua kat situ. So we need dua acetyl-CoA. Kemudian kita akan remove CoA. Tengok yang arrow ke bawah tu dia hasilkan acetyl-CoA. As I mentioned tadi, if you have two acetyl-CoA, hasil dia akan jadi acetyl-CoA. Nama dia. Acetyl-CoA. Okay, that is the first step. First step dia hasilkan acetyl-CoA. Kemudian apa? Kita akan ada lagi penambahan. Ni. This one is also acetyl-CoA. Berarti total sekarang ada berapa acetyl-CoA? 3 dah. 2 kat sini and then 1 lagi kat sini. So 2 kat sini, 1 kat sini So akan jadi 3. Bila gabung 3 tu, sama jugalah Kenapa gelap saya begini? Okay, acetyl-CoA, kita akan remove CoH tu. Dia akan jadi 3 hydroxy 3 methylglutaryl CoA ataupun nama dia HMG-CoA. Ini kena ingat. Dia menghasilkan apa? HMG-CoA. Ini kena ingat tu. Look at the structure. Dia dah bagi, dia tolong kita Bahagian yang depan ni kalau kita tengok bahagian kat sebelah sini. Ini ialah berasal daripada dua yang atas ni. The third one ialah yang belakang ni lah. The third one yang dia dah colour warna merah tu So ini ialah HMG-CoA. H hydroxy, M methyl, G glutaryl CoA. HMG-CoA. Kita tengok kat sini kita ada enzim HMG-CoA synthase dengan menghasilkan HMG-CoA. Okey. Bila dia hasilkan HMG-CoA, macam mana nak hasilkan ketone bodies? Ketone bodies tu ada 3 jenis. Ketone bodies. Ada 3 Pertama, acetoacetate. Itu ketone bodies. Kedua, hydroxy butyrate. Itu ketone bodies. Ketiga ialah acetone. Itu ketone bodies. Dia ada 3 jenis kat situ. Bila ada HMG-CoA lyase. Ni pun sama. Ni kena ingat ni. Sebab kalau enzim lain, dia akan jadi kolesterol. Daripada HMG-CoA tu, kalau kita ada HMG-CoA lyase, dia akan jadi ketone bodies. Kalau kita guna HMG-CoA reductase, kita akan hasilkan kolesterol. So, atas sama, yang lain tu sama. Itu je beza dia. Kalau lyase, dia hasilkan ketone bodies.
kalau HMG-CoA reductase, dia akan hasilkan, kalau reductase reductase. Kalau reductase, dia akan hasilkan kolesterol. Okay, sini kalau kita tengok lepas dia menghasilkan HMG-CoA, akan ada removal of satu acetyl-CoA. Removal of satu acetyl-CoA ni. Sebab kita guna enzim lyase tadi kan, dia akan remove acetyl-CoA. Apa berlaku kalau remove acetyl-CoA? Dia balik menjadi acetoacetate. Tapi tak ada CoA dah. Dia akan jadi acetoacetate. Sebab apa? Ini acetyl-CoA ni dah bawa dia punya CoA dah. Dia dah bawa CoA ada satu je. So dia keluarkan acetyl-CoA, tinggallah dua struktur tadi. Struktur tu dipanggil acetoacetate. Tu ketone bodies. So sekarang acetoacetate tu dia boleh ditukarkan menjadi hydroxybutyrate. Macam mana? Senang saja, dia akan ada process of reduction. Acetoacetate bila dia terima hidrogen, dia akan jadi beta hydroxybutyrate. Itu ketone bodies. So dia reversible. Hydroxybutyrate boleh jadi acetoacetate, acetoacetate boleh jadi hydroxybutyrate. Bergantung kepada the existence or the presence of NADH tadi. Bergantung pada kat situ. Tetapi satu lagi pathway, acetoacetate ni boleh jadi acetone. Ini akan jadi secara spontaneous. Spontaneous. N-E-O-U-S. Spontaneous. Dia terus jadi acetone. Acetone ni dia vaporize, senang vaporize. Untuk orang-orang yang diabetik bila ada berlaku ketosis. Ketosis, penghasilan ketone bila diabetik kan. Yang ni lah yang keluar bersama dia punya pernafasan tu. Kita remove carbon dioxide and then remove that acetone keluar daripada badan, dia vaporize, dia keluar. Tu yang berbau. Kalau orang yang diabetik yang peringkat ketosis tu, mulut dia akan bau fruity, bau nafas dia tu, bau macam acetone. Itulah dia keluar acetone bau dia tu. Itu ialah untuk acetone lah dia keluar untuk yang itu sebab dia spontaneous, dia terus menghasilkan acetone. Itu pun ketone bodies juga. But sekarang kalau ikut tu ada 3 ketone bodies yang paling berguna antara semua-semua tu of course acetoacetate and hydroxybutyrate. Okay, kat mana dia berguna? Kat mana dia berguna? Kalau tengok kat sini kan tadi kita ada acetoacetate saya tengok yang sebelah ni kan kita ada acetoacetyl-CoA ni yang ni benda ni kan dia reversible. Dia boleh patah balik dia boleh reversible bentuk kepada acetoacetate. Acetoacetate boleh jadi acetoacetyl-CoA. Maksudnya yang ni acetoacetate ni boleh reverse balik menjadi acetoacetyl-CoA. Dia boleh reverse balik. Macam mana dia buat? Dia akan involve succinyl-CoA. Succinyl-CoA boleh menghasilkan semula acetoacetyl-CoA. Okay, ni ialah ketone bodies kan? Ni ketone bodies. KB bukan kota baru. Ni KB. Ketone bodies, acetoacetate boleh hasilkan balik acetoacetyl-CoA. Macam mana? Dia ada succinyl-CoA. And then apa berlaku? Succinate akan terhasil. Selain daripada acetoacetyl-CoA, succinate akan terhasil. Succinate ni apa benda ni? Inilah yang ada pada citric acid cycle. Ataupun citric acid cycle. So dia dah masuk ke dalam Krebs cycle ataupun 3CA cycle tu. Dia hasilkan succinate. Dia akan masuk dalam citric acid cycle. Okay. Lagi apa yang boleh menghasilkan tenaga juga? Bila every time acetoacetate convert kepada beta hydroxybutyrate, dia akan hasilkan NADH. Dia boleh menghasilkan NADH. Okay. Hydroxybutyrate pun sama. Dia pun boleh convert kepada acetoacetate. So dia, because dia reversible kan, dia bila dia hasil acetoacetate je, succinate akan terhasil. So bolehlah menghasilkan tenaga. And then apa berlaku bila dia jadi acetoacetyl-CoA?
dah jadi acetyl-acetyl-CoA, dia juga boleh menghasilkan acetyl-CoA semula. Acetyl-CoA ni boleh kita gunakan dalam Krebs cycle ataupun CAC dan menghasilkan tenaga lagi. Dia boleh menghasilkan NADH lagi, FADH2 lagi, samalah. So meaning that kalau misal kata kita ada ketone bodies ni, they can help up lah, especially to the brain. Tengok cells that use ketone bodies, cardiac muscles, renal cortex, brain cells yang tak cukup glucose kan, kita akan opt for ketone bodies. And intestinal mucosa, these are all cells that use ketone bodies. Ketone bodies ni berasal daripada acetyl-CoA itself. Gambar rajah ni you boleh tengok dia ada connection lah, nak tahu lebih lanjut nanti dalam YouTube tu saya ada terangkan lah ni, terangkan sedikit lah penerangan tentang simulation and also as inhibition. Itu cerita dia for ketone bodies. Real quick on this one. Dan finally ni apa? Okay, ni kalau kita fasting yang lebih lanjut, apa berlaku dan kenapa, you can refer to another video session. Dan finally kat sini yang saya maklumkan tadi, kolesterol Quickly we going finish this one. Kolesterol ini structure dia. I'm going to go quick to do some comparison. Kalau sebelah sini tadi ni yang kita tengok penghasilan ketone bodies, remember that I mentioned about this enzyme. Kalau enzim HMG-CoA lyase akan menghasilkan ketone bodies. Kalau enzim dia HMG reductase, dia akan menghasilkan kolesterol. So quickly on that one, kita bincang dekat video satu lagi. So maybe we're gonna stop here on the to do the comparison. Tapi sama je. Dia punya juga menghasilkan HMG-CoA, ini pun menghasilkan HMG-CoA. Sama saja except for enzyme. Reductase meaning dia akan menghasilkan kolesterol. Kalau lyase dia akan menghasilkan ketone bodies. Itu je beza dia antara kedua-dua ni.